Perkembangan sukan golf. Pemain golf amatur Malaysia berpeluang untuk muncul juara dalam kejohanan golf Cobra Amatur Saujana 2019 tahun ini. Selepas juara bertahan dari Singapura, Joshua Ho tidak akan bertanding. Namun cabaran terbesar menanti Malaysia apabila pasukan Australia turut membariskan pemain terkuat mereka. Pengarah kejohanan Fauzai Ishak berkata, selain Australia, Singapura dan Indonesia juga harus diberi tumpuan. Kejohanan yang berlangsung 25 hingga 27 Jun ini akan diadakan di lapangan Bunga Raya di Club Golf Saujana. Well, the biggest factor I rasa is open to all because quality entries this year you tengok is all very good, all of them. So anybody can win, anybody can perform. Every countries, even the Malaysians, so they can win. Penganjuran yang memasuki edisi ke-32 itu menerima 103 penyertaan dari 15 negara termasuk Malaysia. Pemenang akan ditawarkan slot bermain di Kejohanan Jelajah Pembangunan Asia. Buat kali pertamanya juga, kejohanan itu turut menawarkan hadiah voucher RM50,000 kepada pemain yang berjaya membuat pukulan hole in one.